اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Tuan-tuan yang mulia, hendaklah kita semua yang diri jangan bercakap-cakap ketika khotib sedang membaca khutbah, kerana yang demikian itu akan menghilangkan pahala. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza qala sahibika wal imanu yaqul yaumal jumu'ah masjid faqad laqa." Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. الحمد لله القائل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Saudara sidang Jumaat yang beriman sekalian,
Pertamanya, khatib berpesan kepada dirinya sendiri dan kepada sidang hadirin sekalian, marilah kita berjuang mempertingkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala titah perintahnya, dan dalam waktu yang sama meninggalkan segala larangan dan tegahannya. Sesungguhnya saudara, hamba Allah yang benar-benar berjaya saat dia diberikan kesempatan hidup di dunia, dan kemudian satu hari dia mati, dia meraih kejayaan yang hakiki di akhirat nanti, yang juga berarti dia mencapai redha Allah yang di hujungnya syurga Allah yang penuh dengan kenikmatan itu. Sesungguhnya dialah hamba Allah yang bertakwa kepadanya. Sidang Jumaat sekalian, ketika manusia yang mengaku beriman keluarnya pagi, baliknya dini hari, mereka mencari bekalan bermati-matian di dunia ini. Berapa ramaikah yang memahami dan mengerti bahawa sebaik-baik bekalan dunia bukan mata benda yang dimiliki, bukan pangkat jawatan yang menghias diri, bukan keturunan mulia dan kemasyhuran peribadi, tetapi kemuliaan yang sebenar di sisi Allah itu adalah takwa kepadanya. Bekalan yang dicari telah diperintah oleh Allah di dalam Al-Quran lebih 1400 tahun yang lalu. Watazawwadu, carilah oleh kamu semua akan bekalan-bekalan. Fa inna khairaz zadit taqwa, maka sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu adalah takwa kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah menjadi hamba Allah yang paling mulia di antara mereka yang mengejar kemuliaan-kemuliaan dunia. Ketika manusia mengukur kemuliaan dengan kebendaan yang dimiliki seseorang, ketika ada di antara manusia mengukur kemuliaan itu dengan pangkat dan jawatan seseorang, ketika yang lain mengukurnya dengan keturunan atau kemasyhuran seseorang, sesungguhnya Allah meletakkan neraca mulia tidaknya seorang hamba adalah yang paling bertakwa kepadanya. Inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya semulia-mulia kamu di sisi Allah adalah yang paling bertakwa di antara kamu. Sidang Jumaat sekalian, ayat yang telah khatib baca di permulaan khutbah sebentar tadi adalah merupakan nas kepada peristiwa Al-Isra yang telah berlaku kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayat pertama daripada suratul Isra, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya pada satu malam, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah diperjalankan daripada Masjidil Haram di Makkah pada satu malam, yakni 27 Rajab, dengan menaiki seekor binatang surga yang dikenali sebagai burak yang begitu pantas pergerakannya, ke Masjidil Aqsa yang kami berkati di sekelilingnya, supaya kami tunjukkan kepadanya sebahagian dari tanda-tanda kebesaran keagungan kami. Sesungguhnya dia, yakni Allah, maha mendengar lagi maha melihat. Manakala suratul Najmi ayat 13 hingga 18 merupakan nas yang menyinggung peristiwa Mi'raj dan disokong oleh dalil hadis-hadis baginda sallallahu alaihi wasallam. Allah berfirman, walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghal basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Dan demi sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah melihat malaikat Jibril dalam bentuk rupanya yang asal sekali lagi. Ketika itu baginda berada di sisi Sidratul Muntaha, yang di sisinya terletaklah syurga Jannatul Ma'wa,
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melihat Jibril dalam bentuk rupanya yang asal. Pada kali ini ialah semasa Sidratul Muntaha itu sedang diliputi oleh makhluk-makhluk yang ramai dari alam yang gaib, yang jumlah bilangannya tidak terhingga. Penglihatan Nabi Muhammad tidak berkisar daripada menyaksikan dengan tepat akan pemandangan yang indah di situ yang diizinkan baginda melihatnya, dan tidak pula melampaui batas. Demi sesungguhnya, kata Allah, ia yakni Nabi Muhammad telah melihat sebahagian dari sebesar-besar tanda yang membuktikan luasnya pemerintahan dan kekuasaan Tuhannya. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, kita wajib beriman, meyakini akan peristiwa hebat, mukjizat daripada mukjizat terbesar Nabi selepas mukjizat Al-Quran. Ia syarat penuh dengan iktibar dan pengajaran. Pada hari ini saya ingin mengajak saudara melihat satu daripada banyak iktibar dan pengajaran yang berlaku dalam kejadian luar biasa itu. Ketika baginda sallallahu alaihi wasallam sampai di Masjidil Aqsa dan turun daripada Burak, Nabi telah mengimamkan solat dalam keadaan para anbiya mursalin, saudara-saudara baginda hadir dengan tubuh, jasad dan ruh mereka, sebagai peristiharan betapa Nabi Muhammad, Nabi kita itu adalah Sayyidul Anbiya, Sayyidul Mursalin. Nabilah Nabi yang paling mulia dari segenap ramai Nabi-Nabi, diperakukan dan diisytiharkan pada malam 27 Rajab. Sekaligus ia juga satu istihad, satu isyarat jelas bahawa umat Nabi ini adalah umat yang paling mulia daripada kalangan umat-umat yang datang sebelumnya. Namun pada saat kita telah dimuliakan sebagai umat Nabi Muhammad, maka kita tidak pernah pun akan mendapat kemuliaan itu sekiranya kita tidak bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kembali ke sana nanti. Saudara, sebelum Nabi memulakan perjalanan Mi'raj, Nabi telah dihidangkan dengan dua jenis minuman. Dibawa kepada Nabi seteguk gelas berisi susu dan satu gelas berisi arak. Lalu Nabi telah memilih susu. Pilihan Nabi telah diperakukan oleh Jibril bahawa Nabi telah mengambil atau memilih fitrah. Fitrah itu merujuk kepada Islam. Sidang Jumaat sekalian, kita telah dimuliakan dengan Islam. Kita telah menjadi Islam kerana kebanyakan daripada kita, bahkan hampir kesemua kita, mulia dengan Islam apabila ibu dan ayah kita telah menjadi Islam, apabila keturunan kita menjadi Islam, sehingga sebahagian daripada mereka yang telah Islam secara keturunan ini tidak lagi berbangga sebagai seorang Islam, berbanding mereka yang hidup sebelum daripada Islam menjadi seorang yang kafir, hidup di dalam lembah kekufuran sebelum melihat terang benderang cahaya Islam. Lalu dia memeluknya, dia memegang Islam, dia menjunjung Islam, dia menyayangi Islam, dia mempertahankan Islam. Saudara sidang Jumaat sekalian, kita tidak pernah akan mulia melainkan kemuliaan itu datang di dalam Islam, datang daripada Islam. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa ta'ala mengisahkan tentang nabi-nabi yang mereka itu berbimbang dengan generasi penerus mereka. Di antara kisahnya, apabila Nabi Ibrahim dan juga Nabi Yaqub alaihi wassalam, mereka itu telah pun berpesan kepada anak-anak mereka, memberitahu dengan jelas dan tegas tentang Islam yang telah ditentu dipilih oleh Allah sebagai agama.
Dan mereka berpesan, janganlah kamu semua mati anak-anak, melainkan dalam Islam. Allah merakamkan di dalam Al-Baqarah ayat 132. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Ya baniya innallaha astafa lakumuddin fala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan Nabi Ibrahim pun berwasiat dengan agama itu, yakni Islam, kepada anak-anaknya. Dan demikianlah juga Nabi Yaqub berwasiat kepada anak-anaknya. Katanya, wahai anak-anakku, sesungguhnya Allah telah memilih agama Islam ini menjadi ikutan kamu, menjadi anutan kamu. Maka janganlah kamu mati, melainkan kamu mati dalam Islam. Di dalam tafsir disebut, wa hatha Ibrahim wa Yaqub abna'ahuma 'ala sabati 'ala al-Islam. Nabi Ibrahim dan juga Nabi Yaqub telah meminta, menyungguhkan kepada anak-anak kedua mereka itu di atas tetap pendirian, berpegang dengan agama Islam. Qailaini, hal keadaan kedua Nabi ini berkata kepada anak-anak mereka, ya abna'ana, wahai anak-anak kami sekalian, innallaha ikhtara lakumun hadzal dina, sesungguhnya Allah telah pun memilih untuk kamu agama ini, yakni wa huwa dinul Islam, iaitulah agama Islam, allazi jaa bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yang telah datang dengannya Islam itu oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala tufariqu ayyama hayatikum, maka anak-anak sekalian, jangan kamu memisahkan diri kamu daripada Islam sepanjang hidup kamu di dunia. Wala ya'tikumul mautu illa wa antum alaihi, jangan sekali-kali mati datang menjemput kamu sedangkan kamu tidak Islam. Jangan sekali-kali mati datang jenguk kamu melainkan kamu sedang teguh berpegang dengan Islam. Sidang Jumaat sekalian, seterusnya Allah menyambung di dalam 133 Al-Baqarah, am kuntum syuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li bani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu lahu muslimun. Demikianlah wasiat Nabi Yaqub. Tidak sebagaimana yang kamu katakan itu, wahai orang-orang Yahudi, kerana kamu tidak hadir ketika Nabi Yaqub nazak hampir mati. Ketika itu Nabi Yaqub berkata kepada anak-anaknya, apakah yang akan kamu sembah sesudah aku mati? Lalu mereka pun menjawab, kami menyembah Tuhanmu, Tuhan datuk nenekmu Ibrahim dan Ismail dan Ishaq, iaitulah Tuhan yang Maha Esa, dan kepadanya sahajalah kami berserah. Akuntum ayyuhal yahud hadirina hina ja'al mautu Yaqub. Di dalam tafsir dijelaskan, tidakkah kamu wahai para ahli Yahudi, kamu semua hadir ketika mana kematian sudah datang kepada Nabi Yaqub? Iz jama'a abna'ahu wa sa'alahum ma ta'buduna min ba'di mauti. Sekira-kira Nabi Yaqub telah menghimpun, memanggil anak-anak mengelilinginya, lalu Nabi Yaqub bertanya kepada anak-anaknya, ma ta'buduna min ba'di mauti, anak-anak, apakah yang akan kamu sembah selepas bapa mati? Qalu, maka anak-anak Nabi Yaqub pun menjawab, na'budu ilahak, kami sembah Tuhanmu ayah, wa ilaha abaik, Tuhan ayah-ayah kepada ayah-ayahmu, yakni Tuhan ayah-ayahmu Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan Nabi Ishaq, ilahan wahida, iaitulah Tuhan yang Maha Esa, wa nahnu lahu munqaduna khadi'un, dan kamilah bagi Allah akan tunduk dan patuh, menyerah diri, yakni menjadi orang-orang Islam. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, kita sedang berada di dunia akhir zaman,
bilah-bilah fitnah seperti kepingan-kepingan malam. Apa yang dulu kita temui 10 tahun, 15 tahun yang lalu sudah tiada lagi. Yang menjadi cabaran kepada kita pada zaman itu sudah tidak lagi menjadi cabaran kepada anak-anak kita di zaman ini. Anak-anak kita sedang mendepani cabaran yang lebih dahsyat. Dajjal moden sudah pun keluar, walaupun Dajjal yang konservatif, tradisional disebut di dalam hadis-hadis itu belum lagi keluar. Dajjal bermata satu seperti ini sudah lama keluar. Ia sedang mencincang umat Islam dengan godaan-godaannya. Kalaulah sekiranya Islam tidak memimpin dan memandu manusia yang mengaku Islam, maka niscaya dia pasti terpedaya dengan Dajjal yang moden ini. Dajjal ini telah mendekatkan yang jauh. Dunia yang besar menjadi kecil. The global village. Hari ini anak gadis, anak remaja, anak muda kita tidak lagi seselamat dulu. Walaupun mereka dikurung di dalam rumah, tetapi mereka boleh keluar bebas di dalam dunia maya apabila mereka memiliki akses kepada dunia internet yang menjadi keperluan masyarakat dunia akhir zaman. Apakah yang akan membentengi mereka? Apakah yang akan menyelamatkan anak-anak kita daripada ujian yang hebat ini? Tidak lain Islam yang menjadi panduan dan pedoman hidup. Saudara sidang Jumaat sekalian, hari demi hari menyaksikan lahirnya si tanggang moden. Anak-anak yang melukakan hati ibu dan ayah, yang menderhakai tanpa rasa bersalah. Anak yang buang ibu ayah di rumah orang-orang tua. Kalau dulu yang ramai berada di rumah orang tua, rumah kebajikan, adalah orang-orang bukan Islam. Tapi hari ini kita seperti terpaksa merelakan ramai ayah ibu yang sudah tua berada di rumah kebajikan walaupun diurus dengan bayaran. Tetapi mereka sangat merindui anak cucu mereka. Saudara sidang Jumaat sekalian, ramai hari ini yang sedang menangisi kesilapan masa lalu. Anak-anak tidak dididik dan diasuh dengan agama, menyebabkan mereka hidup teraba-raba. Buta dengan agama mereka sendiri, menyebabkan mereka menghunus senjata, memusuhi hidup mereka, memusuhi ibu dan ayah mereka, dan membenci agama yang menyelamatkan mereka di dunia dan di akhirat. Ayuh saudara, keluarlah daripada terus dibuai lena bahawa anak kita akan sekelip mata menjadi manusia soleh. Insan soleh hanya akan datang dengan tarbiyah, dengan didikan, dengan asuhan, dengan doa munajat kita pada Tuhan. Anak-anak kita mudah-mudahan menjadi anak-anak yang mempertahankan agama dalam batang tubuhnya, yang akan meneruskan kesinambungan agama kita, lalu menjunjung dan memuliakannya. Mudah-mudahan anak cucu kita semua adalah anak cucu yang akan dipilih untuk menjadi insan pilihan, rantaian kepada perjuangan Rasulullah menjunjung tinggi agama ini, sehinggalah mereka mati dan kemudian menyerahkan beten Islam yang telah kita sampaikan kepada mereka untuk generasi seterusnya. Lihatlah dengan mata hati dan mata kasar kita sekalipun, ramai hari ini anak muda yang sudah pun menjadi songsang, hidup mereka sumbang, mereka telah menjadi makhluk asing daripada agama ini. Saudara sidang Jumaat sekalian, kita berada di bulan Sya'ban, hanya sedikit lagi kita bertemu Ramadan. Munajatlah pada Allah. Ada satu malam yang sangat luar biasa istijabahnya doa. Itulah malam nisfu Sya'ban yang akan datang. Hidupkanlah malamnya. Kata Nabi, bila datang sahaja malam nisfu Sya'ban, maka qumu lailaha, dirikanlah malamnya, hidupkanlah malam itu, wasumu naharaha, besoknya berpuasalah. Saudara, malam itu rahmat Allah dan malaikatnya turun seramainya di langit dunia, lalu akan menyeru, mana hambaku yang memohonkan keampunan dari dosanya, akan kuampunkan dosa-dosanya.
Mana hambaku yang mohon rezeki akan kumurah beri rezeki untuknya? Mana hambaku yang minta dibebas dan dilepas daripada bala, akan ku lepaskan bala itu. Mana hambaku yang meminta itu, yang meminta bagian dan meminta bagian, sehinggalah naik fajar pada malam itu. Bangunlah, munajatlah, mintalah supaya anak zuriat keturunan kita tidak menjadi pengkhianat dalam perjuangan hidup sebagai hamba dan khalifah Allah. Mudah-mudahan mereka akan berganding tangan dengan kita apabila kita bangun di akhirat untuk bersama-sama masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa ta'ala yang penuh dengan kenikmatan yang serba indah, yang diantaranya Jannatul Ma'wa yang dijenguk Nabi ketika baginda berada di Sidratul Muntaha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Saudara sidang Jumaat yang beriman sekalian, sekali lagi khatib berpesan sungguh-sungguh kepada dirinya dan kepada saudara-saudara sekalian, sementara masih lagi kita berkesempatan berbuat demikian, tegakkan takwa dalam hidup kita, laksanakanlah perintah dan tinggallah yang ditegah sebelum kita dipanggil menghadap Allah untuk bertanggungjawab di atas segala yang kita lakukan dalam kehidupan dunia ini. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, sebenarnya kita sedang melangkah dan kita sedang melangkah. Setiap hari dalam hidup kita, bulan berganti minggu, minggu berganti bulan, dan bulan pun berganti tahun. Kita akan dimamah usia. Anak-anak kita menjadi semakin besar, remaja dan seterusnya dewasa. Mereka sedang dipersiapkan tanpa kita sedar untuk mengambil alih segala yang kita punya. Mereka lah yang akan mempusakai hidup sebagai orang-orang dewasa memimpin negeri dan negara. Kalaulah hari ini dalam langkah-langkah kita hidup, kita tidak mempersiapkan mereka untuk mewarisi kepimpinan kita, maka kita pasti menyesal saat mereka gagal mengambil alih untuk mentadbir dan mengurus dunia sebagai hamba dan khalifahnya. Saudara, yang pipih pun tidak pernah datang melayang, yang bulat pun tidak pernah datang bergolek. Kalau tidak dipecahkan ruyung, mana akan dapat sagunya? Maka kita tiada pilihan. Ketika kita telah diberikan segala ramuan, resipi yang jelas di dalam panduan Al-Quran dan As-Sunnah, maka ambillah dia, jadikan pedoman untuk kita meneruskan langkah kehidupan, membina sebuah keluarga yang bahagia dari dunia sampai akhirat. Isteri kita wajib menjadi isteri solehah. Anak-anak kita mesti menjadi anak-anak yang soleh dan solehah. Satu hari kita akan menjadi sejarah. Percayalah, ramai daripada kita pasti akan menyesal apabila kita tiba-tiba terpaksa pergi meninggalkan dunia. Tiba-tiba malaikat maut, malaikat yang hanya didengar beritanya di dalam kuliah agama, yang disebut di dalam Quran dan hadis, tiba-tiba menjelma di hadapan mata. Ketika itu menyesallah kita. Ketika itu kita merayu, Rabbi irji'un
Ya Allah, ya Tuhanku, bagilah aku balik ke dunia ya Allah, la'alli a'malu salihan fima tarak, supaya aku dapat buat amal soleh, amal kebaikan, amal ibadah, semua yang kamu perintahkan ya Allah, yang aku tinggalkan dulu ya Allah di dunia. Bagilah aku balik ya Allah. Kita nampak kesilapan kita, kita sedar kesalahan kita, kita sedar kita lalai dan alpa. Anak-anak kita, isteri kita, mereka masih belum mampu menjadi hamba Allah. Ada yang belum sujud pada Allah. Harta benda kita masih belum disucikan, masih banyak yang tak selesai. Ya Allah, bagi aku balik ya Allah. Allah cerita di dalam Quran, kalla, sekali-kali jangan kamu harap lagi begitu. Kalla, sekali-kali tidak pernah akan berlaku lagi begitu. Innaha kalimatun huwa qailuha, sesungguhnya itu sekadar perkataan-perkataan yang Allah izin kita berkata dengannya. Allah sengaja biar kita merungut, Allah sengaja biar kita menyesal. Macam seorang pesalah yang ditangkap masuk di dalam lokap, dia menyesal, dia panggil sarjan, dia panggil inspektor, dia panggil semua orang, tuan, tolong lepas saya tuan, tuan saya tak mau lagi buat salah tuan. Dia tak dapat ubah pun, dia akan terus berada di situ. Tapi kalau di dunia setelah dihukum, dia akan keluar lagi, dia ada peluang lagi. Tapi kalau sudah mati, perjalanan kita sudah terhenti, kita sudah tidak boleh kembali. Allah menyebut, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'atsun, dan di belakang mereka orang yang mati itu ada alam kubur, ada alam barzakh, sehinggalah mereka dibangkitkan. Lihatlah kubur yang sunyi, tenang dan damai di permukaannya, sedang sebenarnya di dalam mencerita 1001 peristiwa. Ia meriah. Kalau dia orang soleh, dia sedang hidup di dalam kebun daripada kebun surga. Kuburnya sedang terang seterang bulan purnama, luas sejauh mata memandang. Tapi kalaulah kuburnya itu satu lubang dari lubang neraka, dia juga meriah dengan azab dan siksaan. Saudara sidang Jumaat yang beriman, hari ini kita masih bernyawa, besok mungkin kita pergi selama-lama. Marilah kita menyesal dan buatlah pembetulan sebelum kita dipanggil menghadap Tuhan. Sidang Jumaat sekalian, buka tangan kita pada anak-anak kita, sayangilah seluruh kaum keluarga dan kerabat kita, curahkan kasih sayang yang sebenar, jadikan mereka sebenar-benar hamba dan khalifah Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah pada hari yang menjadi penghulu segala hari yang sangat mulia, lagi diberkati ini, kita perbanyakkan selawat dan salam ke atas junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam, melaksanakan perintah Allah di dalam Al-Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadiyal hajat ya rabbal alamin. Allahumma ij'al hadzal balada aminan mutma'inna. Allahumma aslih a'immatana wa wulata umurina washmal Allahumma bi'inayatika wa taufiqika jalalatal malik maulana al-aminul karim as-sultan Salihuddin ibn al-mar'umi sultan Badlisha wa wali ahdihi duli yang teramat mulia Tunku Syarafuddin Badlisha ibn sultan Salahuddin wa jami'al usratil malakiyah. Allahumma wafiqhum lis-sadad wa aslih bihimul ibada wal bilad waj'alit taqwa lahum khaira zad innaka raufun rahimun jawad ya latifan bil ibad ya arhamar rahimin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.